Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera semua Izinkan saya memperkenalkan diri saya terlebih dahulu Sebelum memulakan pembentangan Saya Muhammad Farid bin Adnan Nombor metrik 801029 Dan merupakan pelajar bagi program Ijazah Sajana Muda Psikologi Untuk semester September 2025 Saya ingin membuat pembentangan bagi subjek Psikologi Personaliti ABPD 2103 Tajuk pembentangan saya pada hari ini uh, ialah budaya dan Jantina dalam uh, personaliti. Uh, seperti yang telah dipelajari, personaliti merupakan satu bidang yang sangat kompleks dan dipengaruhi oleh uh, pelbagai domain. Jadi dalam pembentangan ini saya akan memberi tumpuan khusus kepada domain sosial dan uh, domain budaya. Sepanjang lebih kurang 15 minit ini, saya akan membincangkan beberapa konsep utama yang merangkumi tiga pendekatan aa, utama dalam memahami hubungan antara budaya dan personaliti serta peranannya dalam pembentukan personaliti individu. Seterusnya, saya akan menghuraikan aa, kandungan utama tugasan ini iaitu hubungan antara Jantina dan personaliti serta bagaimana pemahaman terhadap kedua-dua aspek tersebut iaitu budaya dan jantina serta ianya dapat diaplikasikan bagi menunjukkan kepekaan dalam situasi dunia sebenar terutamanya di tempat kerja. Dan akhir sekali saya akan merumuskan secara menyeluruh topik yang telah kita bincangkan pada hari ini. Baiklah. Sebelum kita pergi lebih mendalam, mari kita fahami dahulu maksud personality. Secara ringkasnya, personality ialah corak pemikiran, perasaan dan tingkah laku yang konsisten serta tersendiri dalam diri seseorang individu. Apabila kita mengkaji bagaimana budaya mempengaruhi personality, kita akan merujuk kepada bidang psikologi personality. Terdapat tiga pendekatan utama dalam memahami hubungan ini, iaitu yang pertama, Budaya dibangkitkan, evoke culture. Yang keduanya, budaya diterima, transmitted culture. Dan yang ketiga, budaya sejagat, universal culture. Seterusnya, konsep budaya dibangkitkan atau evoke culture itu menjelaskan bahawa persekitaran fizikal dan sosial memainkan peranan penting dalam membentuk tiga laku serta nilai dalam sebuah masyarakat. Ia juga menerangkan bagaimana faktor persekitar tertentu a, mencetuskan potensi psikologi yang sama dalam diri manusia a, seperti upaya mereka untuk bekerjasama, a, bersikap agresif atau a, berasa jijik. A, namun, ianya diaktifkan secara a, berbeza a, bergantung kepada konteks budaya dan persetaraan mereka. Dengan kata lain, tindak balas terhadap istirahat tertentu bertindak sebagai pencetus kepada pengaktifan potensi psikologi tersebut. Dan apabila tindak balas ini berulang dalam kalangan ahli kumpulan, ianya akhirnya, ia akhirnya membentuk norma dan nilai yang dikongsi bersama dalam budaya berkenaan. Sebagai contoh dalam masyarakat yang bergantung kepada aktiviti pemburuan berkumpulan, bagi mendapatkan sumber makanan. Ciri-ciri seperti kerjasama dan kesediaan untuk berkongsi menjadi amat penting dan ianya dihargai oleh masyarakat tersebut. Sebaliknya, dalam budaya yang menekankan keupayaan individu untuk berdikari dan mencari sumber sendiri, sifat individualisme cenderung menjadi lebih dominan. Perkara ini terjadi kerana dalam persetaraan tertentu, ada individu yang bersikap peperontak atau suka mencuba. Contohnya, mencuba makanan baru atau bergaul dengan orang luar. Dan ianya berisiko tinggi untuk jatuh sakit atau kehilangan nyawam. Manakala mereka yang lebih patuh kepada norma sosial dan berhati-hati lebih berpeluang untuk terus hidup. Dari masa ke semasa, sifat kepatuhan ini akhirnya menjadi ciri personaliti yang dominan dalam budaya tersebut. Budaya diterima atau transmitted culture pula merujuk kepada nilai dan kepercayaan yang diajar serta diwariskan daripada satu generasi ke generasi berikutnya. Budaya diterima ini bukan sesuatu yang muncul secara semula jadi dalam minda individu semula mata tetapi ia diajar, ditunjukkan dan diamalkan melalui interaksi sosial dan ia merupakan proses sosial yang kompleks dalam membentuk uh, corak personaliti secara tidak langsung uh, melalui keluarga, rakan sebaya, institusi dan uh, media. Sebagai contoh dalam budaya kolektivis seperti di Malaysia, kadang-kadang dia -kadang diajar menghormati orang tua dan uh, menjaga keharmonian kumpulan. Namun dalam budaya individualisme seperti di barat kanak-kanak digalakkan untuk menjadi berdikari dan berani menyuarakan apa pendapat mereka ini menunjukkan bahawa walaupun nilai berbeza kedua-duanya membentuk sentiasa yang sesuai dalam konteks budaya masing-masing yang ketiga ialah budaya sejagat ataupun culture universals budaya ini merujuk kepada ciri-ciri corak tingkah laku nilai atau institusi sosial yang didapati wujud dalam semua kebudayaan manusia yang diketahui ia adalah asas kepada sifat semula jadi manusia dan uh, budaya ini uh, bersifat sejagat dan merentas uh, budaya uh, berada dalam psikologi manusia seperti emosi asas dan uh, naluri sosial dan ia berfungsi mengekalkan keharmonian sosial dan kelangsungan hidup. Dan budaya ini juga dizahirkan dengan cara ekspresi, bahasa dan aa, norma yang berbeza mengikut aa, budaya. Aa, melalui teori model lima faktor, aa, yang mencadangkan bahawa setiap budaya ada individu yang peramah dan ada yang diam. Sebagai contoh, yang melibatkan aa, sifat semula jadi manusia ialah aa, keupayaan untuk merasa marah adalah satu perkara yang universal atau sejagat. cuma cara kita mengekspresikannya berbeza mengikut budaya. Dalam memahami ketiga-tiga pendekatan ini, sangat penting sebelum kita beralih kepada faktor yang seterusnya yang mempengaruhi sentimen manusia iaitu jantina. Pembentangan seterusnya adalah hubungan antara personaliti dan jantina. Perbezaan jantina merujuk kepada perbezaan yang bersifat biological atau fizikal. Di antara lelaki dan wanita Ini termasuk aspek seperti hormon, struktur tubuh badan Atau ciri fisiologi tertentu Yang membezakan kedua-dua jenis jantina Sebaliknya, peranan jantina merujuk kepada Bagaimana lelaki dan wanita sepatutnya berfikir Berperasaan dan bertingkah laku dalam masyarakat Peranan ini bukanlah semula jadi atau biologi Tetapi dibentuk melalui proses sosialisasi dan budaya yang diwariskan dari generasi ke generasi. Terdapat kajian yang dijalankan mendapati bahawa lelaki sering dikaitkan dengan ciri-ciri seperti aktif, lantang, suka mengembara, agresif dan angkuh. Manakala wanita secara konsisten dikaitkan dengan ciri-ciri seperti penyayang, sederhana dan sabar. Namun begitu, psikologi personaliti moden menolak pandangan bahawa individu mesti terikat dengan stereotip jantina ini. Terdapat konsep yang menyeimbangi kedua-dua peranan jantina tersebut iaitu androgini. Androgini merujuk kepada individu yang memiliki gabungan ciri-ciri personality maskulin iaitu lelaki dan feminin, iaitu perempuan. Contohnya, seorang yang tegas dan berdikari, maskulin tetapi pada masa yang sama, dia juga menjadi uh, sifat seperti empati dan penyayang iaitu feminine. Uh, konsep ini penting kerana ia menunjukkan bahawa personaliti bersif manusia bersifat fleksibel dan pelbagai dimensi uh, dan ia bukan terhad kepada peranan jantina yang sempit sebut Dalam memahami konsep androgeni, kita dapat melihat bahawa setiap individu mempunyai potensi untuk menyesuaikan diri mereka mengikut konteks sosial dan situasi tanpa perlu terikat dengan label lelaki atau wanita semata-mata. Seterusnya, pembentangan ini akan menekankan tentang bagaimana kita boleh mengaplikasikan pengetahuan mengenai budaya dan jantina bagi menunjukkan kepekaan dalam situasi dunia sebenar. Terdapat satu konsep yang disebut sebagai pelanggaran budaya di mana ia merujuk kepada situasi aa, seseorang secara tidak sengaja melanggar norma, aa, adab atau kepercayaan sesuatu budaya lain tanpa niat jahat mereka Namun begitu, tindakan tersebut aa, boleh menyebabkan salah faham aa, konflik atau tanggapan negatif terhadap personaliti seseorang Sebagai contohnya, aa, kepekaan terhadap aa, budaya Bayangkan uh, seorang pengurus yang berasal daripada budaya yang um, utamakan komunikasi terus uh, dan terbuka seperti uh, budaya barat uh, Dalam memberikan maklum balas terhadap prestasi uh, kerja uh, Pengurus tersebut telah menegur kerjanya secara terbuka di hadapan rakan sekerja lain Walaupun niatnya baik iaitu untuk memberikan uh, penambahbaikan secara terbuka tindakan ini mungkin dianggap tidak sopan atau memalukan kepada individu tersebut yang terutamanya daripada budaya yang lebih berlapik iaitu budaya timur yang, yang mementingkan keharmonian dan rasa hormat seterusnya kepekaan terhadap jantina dalam banyak organisasi masih wujud tanggapan stereotip terhadap peranan jantina sebagai contohnya seorang pengurus lelaki yang bersikap tegas dan pantas membuat keputusan dianggap sebagai berwibawa dan berkeyakinan namun apabila ciri yang sama ini ditunjukkan oleh seorang pengurus wanita beliau mungkin dilabelkan sebagai garang emosional atau sukar bekerjasama ini menunjukkan berlakunya penilaian yang tidak adil berdasarkan jantina dan bukannya kecekapan sebenar Oleh itu, kepekaan terhadap jantina bermaksud kita perlu menilai seseorang berdasarkan kepada kompetensi dan keupayaan mereka bukan mengikut peranan jantina secara tradisional Bagi seorang pemimpin, pula, kepekaan terhadap budaya dan jantina amat penting untuk membina suasana kerja yang inklusif harmoni dan saling menghormati antara semua warga kerja dalam organisasi organisasi tersebut. Oleh itu pemahaman terhadap kepekaan budaya dan jatina bukan sekadar teori tetapi ia merupakan satu bentuk kemahiran penting dalam membentuk hubungan interpersonal yang positif serta memperkukuhkan kerjasama dalam persetaraan di tempat kerja sebagai kesimpulannya dapat kita fahami bahawa personaliti seseorang tidak terbentuk secara terasing tetapi lahir daripada pelbagai pengaruh terutamanya budaya dan jantina budaya membentuk nilai norma serta kepercayaan yang mempengaruhi cara kita berfikir berperasaan dan bertindak terhadap dunia sekeliling Begitu juga dengan uh, Jantina uh, yang memainkan peranan penting dalam menentukan uh, peranan sosialnya serta gaya komunikasi yang diterima dalam sesuatu masyarakat uh, Oleh itu, kepekaan terhadap kedua-dua aspek ini amatlah uh, penting, khususnya dalam konteks uh, dunia sebenar seperti di tempat kerja atau dalam komuniti yang terdiri daripada uh, pelbagai uh, uh, berbilang latar belakang apabila kita mampu menyedari dan menghormati perbezaan budaya serta peranan jadina kita bukan sahaja dapat mengelakkan salah faham tetapi juga dapat memupuk empati membina hubungan yang harmoni dan mewujudkan sesuatu yang saling menghormati dan akhir sekali saya percaya bahawa kepekaan terhadap budaya dan jadina Aa, bukan hanya penting bagi ahli psikologi tetapi juga bagi setiap individu aa, yang ingin hidup dalam masyarakat yang saling memahami serta menghargai kepelbagaian antara satu sama aa, dengan yang lain. Terima kasih di atas kesediaan tuan-tuan untuk mendengar pembentangan saya. Adalah diharapkan tuan-tuan dapat sesuatu yang manfaat daripada pembentangan tersebut sehingga kita berjumpa lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Taala Wabarakatuh